saya sebut saya nak Android All V6 mini printer Fairy Page. Yang ni ada dua way untuk connect Bluetooth. Masuk kat Fairy Page app, lepas tu cari dekat sini. Kalau you tekan dekat sini dua kali, dia akan keluar QR code yang macam ni. Dia boleh scan dengan sini. Okay, sudah. So pair dengan yang ni, connect success. Lepas tu you boleh print. Dia akan keluar kat sini. Dia adalah paper roll yang ni. Dia boleh guna paper roll dengan stiker. Stiker ini boleh guna untuk nama printer macam tu. Yang ni boleh print gambar pun boleh. Tapi gambar dia akan keluar black and white. Dia tak boleh guna untuk colour. Paper stiker kita boleh letak kat sini. Dalam kertas boleh. Tapi paper roll tu tak boleh letak. Dia ada banyak jenis. Lepas tu design pun ada banyak. Ini yang kita tengok.